2009 Varsha and Chinthan group Bhajan. ಇಬ್ರನ್ನ ಬಾರಿಸ್ತಾರೆ ಇವಾಗ. ಓಕೆ ಓಕೆ, ಇಬ್ರು ಬಾರಿಸೋಣ ಆಯ್ತಾ? ದೊಡ್ಡ ಸೌಂಡ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಗೋ ಅಹೆಡ್ ಚಿಂತನ್. ಓಕೆ. I can't do it. I can't beat that noise. Okay, what? 5, 6. Getina, getita, getina, getuna. Getina, getita, getina, getuna. Getina, getita, getina, getuna. Getina, getita, getina, getuna. February 2nd. Okay, first. Go right. Okay.